Pelisan seterusnya saya menyebut Yang Berhormat Puan Maria Chin Abdullah, Petaling Jaya. Terima kasih Tuan Dipertua. Soalan saya nombor 5. Sila Menteri Hal-Ehwal Ekonomi atau timbalannya menjawab 3 minit. Tuan Yang Dipertua, untuk maklumat ahli yang berhormat, di bawah butiran 00104 Program Penyusunan Semula Masyarakat dalam Belanjawan 2019, kerajaan telah melaksanakan 2 program, iaitu Program Dana Pelaburan Hartanah oleh Pelaburan Hartanah Berhad PHB dan Program Dana Ekuiti Nasional Berhad oleh Ekuiti Nasional Berhad Equinas. Program Dana Pelaburan Hartanah di bawah PHB ini adalah bagi meningkatkan pegangan Bumiputera dalam sektor hartanah komersial, terutama di lokasi strategik di bandar-bandar utama melalui suntikan pelaburan dalam Dana Amanah Hartanah Bumiputera AHB. Di bawah program ini, PHB membuat pembelian bangunan komersial yang telah dibangunkan serta melaksanakan pembangunan hartanah komersial. Sehingga tahun 2019, saiz dana AHB adalah sebanyak 4 bilion ringgit. Bagi pencapaian PHB sehingga tahun 2019, secara keseluruhan, PHB telah memiliki sebanyak 22 bangunan yang telah dibeli serta dibangunkan dengan nilai keseluruhan hartanah berjumlah 6.06 bilion ringgit, iaitu terdiri daripada bangunan pejabat sebanyak 63%, kompleks beli belah sebanyak 31%, hospital sebanyak 4% dan premis perniagaan sebanyak 2%. Manakala, program Dana Ekuiti Nasional Berhad di bawah Equinas adalah untuk meningkatkan pegangan ekuiti Bumiputera melalui model ekuiti persendirian atau private equity dengan izin bagi mengembangkan syarikat yang mempunyai pertumbuhan dan pulangan pelaburan yang tinggi. Selain itu, Equinas juga berperanan untuk meningkatkan penglibatan Bumiputera di peringkat pengurusan dalam syarikat yang dilabur, penciptaan peluang pekerjaan baru dan profesional kepada Bumiputera serta penciptaan nilai dalam rantaian bekalan. Semenjak penubuhannya pada tahun 2009, Equinas telah memperolehi 2.7 bilion ringgit hasil daripada realisasi atau penjualan pelaburan syarikat-syarikat yang berjaya dikembangkan. Perbelanjaan pelaburan oleh Equinas pada tahun 2019 adalah sebanyak 22.9 juta ringgit. Equinas juga telah memperuntukkan sebanyak 1.5 bilion ringgit untuk transfer dengan izin bagi kegunaan pelaburan baharu. Sekian, terima kasih. Sila soalan tambahan pertama, Petaling Jaya. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Dalam tujuan penyusunan semula masyarakat dengan izin, GLC dan GLIC boleh dipakai untuk membantu meningkatkan ekonomi. Tetapi banyak GLC ini masih dilanda disiplin kewangan yang lemah, kemahiran pengurusan dan teknikal yang tidak mencukupi. Pemerhati pasaran juga telah mengadu kekurangan ketulusan dalam pemilikan, dasar-dasar divestment, pembelian dan penjualan dalam GLC dan GLIC. Soalan ialah, apakah rancangan dalam tahun 2020 untuk memastikan kelemahan dan ketidakseimbangan pemilikan GLC akan diuruskan supaya mencapai penyusunan semula masyarakat yang mana kekayaan dapat diagihkan lebih adil dan saksama? Terima kasih. Sila Timbalan Menteri, 1 minit. Terima kasih Yang Berhormat. Pertama sekali, berdasarkan wawasan kemakmuran bersama, dalam menjayakan pembangunan semula masyarakat, khususnya dalam merapatkan jurang-jurang ekonomi, peranan semua agensi-agensi kerajaan termasuklah GLC dan GLIC adalah amat penting. Di sinilah kerajaan secara keseluruhannya sedang berusaha untuk memastikan prestasi ketulusan syarikat-syarikat milik kerajaan serta agensi-agensi kerajaan terus dipertingkatkan supaya mereka ini dapat digembleng sepenuhnya dalam usaha untuk merapatkan jurang-jurang ekonomi dan membangunkan ekonomi negara bagi memberi manfaat secara langsung kepada rakyat. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Timbalan Menteri. Saya jemput Yang Berhormat Pontian, 30 saat. Terima kasih. Apabila PH memerintah saham jatuh 330 mata, hilang 350 bilion ringgit daripada ekonomi negara, soalannya, berapa peratus ekuiti Bumiputera yang terjejas akibat kehilangan 350 bilion ringgit di pasaran saham ini? dan bagaimana kerajaan nak mengembalikan kehilangan 350 bilion ringgit ini. Soalan seterusnya ialah apabila kita kata penyusunan masyarakat yang melibatkan profesion yang profesional seperti doktor, peguam, arkitek, jurutera, accountant, berapa jumlah untuk kelima-lima itu, berapa peratusan Bumiputera untuk kelima-lima itu, dan mengapa kita bercita-cita hanya 30% sedangkan penduduk Bumiputera ialah 70% di Malaysia? Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri. 1 minit. Terima kasih Yang Berhormat Pontian. Pertama sekali berkaitan dengan data ekuiti Bumiputera, seperti mana Yang Berhormat sedia maklum, data ekuiti Bumiputera yang ada pada waktu ini adalah sehingga tahun 2015. Ya, itu pun yang dibentangkan kepada umum sebelum ini oleh kerajaan sebelum ini hanya pada hanya sehingga tahun 2011, dan sehinggalah kita umumkan dalam dokumen wawasan kemakmuran bersama ekuiti untuk tahun 2015. Jadi untuk menjawab soalan pertama, kesan kepada ekuiti kita tidak mempunyai data tersebut. Tentang kedua, peratusan Bumiputera dalam bidang-bidang profesional, izinkan saya beri jawapan bertulis kepada Yang Berhormat. Sekian, terima kasih.